kajian menyeluruh melibatkan pelbagai aspek perlu dilakukan sebelum keputusan kenaikan gaji penjawat awam dilaksanakan. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg berkata ia termasuk menilai aspek keupayaan kewangan selain mengambil kira faktor lain seperti inflasi. Menurutnya, kenaikan gaji perlu dikawal bagi mengelakkan masalah inflasi dan juga kenaikan harga barang secara mendadak. Kita sebenarnya mempunyai kajian yang telah saya arahkan kepada Setiausaha Kerajaan Sarawak. Kerana apabila kita ada gaji perkhidmatan awam, minimumnya bermakna pihak private sector terpaksa follow lah. Of course based on dia affordability lah. Tetapi yang penting ialah kita kalau gaji naik, meaning your local consumption will naik. Beliau berkata demikian semasa ditemui media selepas menyempurnakan The Malaysia Book of Records attempt for the biggest gathering of people in ethnic wear performing choreograph dancing bertempat di Tebingan Kuching pada Ahad. Premier Sarawak menambah sekiranya kadar inflasi meningkat, penjawat awam tidak akan menerima manfaat daripada kenaikan gaji. Apa yang saya maksud di sini ialah mesti ada satu mekanisme untuk mengawal inflasi. Sementara itu kita menaikkan gaji. Kita tidak mahu naik gaji tapi in terms of purchasing power is the same. Jadi tak ada manfaat. Sebab itu kalau pihak kerajaan persekutuan khususnya Bank Negara dengan Kementerian Kewangan anda dah melihat implikasi berapa persentase ya buatnya kenaikan dan juga apa implikasinya kepada aliran wang di dalam pasaran. Mengulas lanjut katanya di Sarawak sedang menjalankan kajian dengan menumpukan keseimbangan gaji bersamaan dengan produktiviti. Oleh itu, Datuk Patinggi Abang Zahari memberi penekanan bahawa negeri ini masih memfokuskan kepada tenaga kerja berkemahiran tinggi. Sebab itu, petani kita menggunakan mesin, teknologi. Jadi makna pendapatan akan meningkat. Hadir sama dalam program itu, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Konsul Jenderal Republik Indonesia Kuching, Bapak Raden Sigit Wijaksono, Duta Romania dari Malaysia dan Brunei Darussalam, Nineta Barbulisco, Rotary International District 3310 Governor, Dr. John Rotary International President Representative, Dr. Mildred Vitangkol, Rotary International Directory, Rit Chiu Gimbok dan Pengurus Afin Islamic Bank Berhad, Musa Abdul Malik.